Tadi cakap lah semua orang everybody sleep early. Tidur macam mana tidur? Oh gitu tidur. Kiss Anna, kiss. Kiss Anna. Eh pandainya. Bye-bye macam mana bye-bye? Bye-bye. Lagi? Ada nak ajar apa lagi? Bye-bye lagi? Bye-bye lagi? Bye-bye dek? Bye-bye? Bye-bye? And kiss? And kiss? Haa, tidur macam mana tidur? Tidur? Oh, tidur. Macam tidur? Macam mana tidur? Oh, tidur. Yeah. Okay, bye. See you. Angry macam mana angry? Marah macam mana marah? Marah? Macam mana marah? Hey! Hey! Macam mana marah? Macam mana marah tadi?